dengan salam buat junjungan khairal anam. Dalam selawat yang disulam alun zikir memuji sahibul alam. Lembaran sirah pun berperi riwayat insan yang terpuji. Bersalah silah para nabi keturunan Quraisy yang melepa kerti. Ahmad itu nama yang tersurat dalam Injil juga Taurat. Apatah lagi kitab Al-Quran. Ya Muhammad penutup sekalian nabi, penyampai risalah suci Islam agama yang di... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Saudara pengerusi majlis yang bahagia, pengerusi ahli jawatan kuasa masjid Taman, Masjid Taman apa kata? Taman? Taman Sri Pulai Baru. Sri Pulai Perdana ya? Okay. Taman Sri Pulai Perdana. Dan juga seluruh ahli jawatan kuasanya. Siapa nak sebut lagi ya? Seterusnya kepada ahli jawatan kuasa sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah. Pertama-tamanya marilah kita merafakkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita dapat dikumpulkan pada malam ini. Rasa terduduk pula bila saya duduk ni. Biar saya berdiri dah seronok sikit. Tuan-tuan, baru saya nampak sikit kaum ibu kat atas tu. Tadi suruh kaum bapak genjak sebelah kanan ni, ingatkan kaum ibu nak turun ke bawah. Rupanya yang turun sebahagian je, yang masih lagi ada ke atas. Tak apalah tuan-tuan. Jadi untuk meraihkan kaum ibu ni, lebih baiklah saya berdiri kan. Mudah saya nampak tuan-tuan dan perempuan. Perempuan yang ke atas tu pun mudah nampak saya kan. Ya? Suara saya nah, tak apa nak ada tuan-tuan, maklum je lah. Tiap-tiap hari duk cakap. Tak habis-habis, besok malam cakap lagi, lusa cakap lagi, tiap-tiap hari duk cakap lagi. Nasib baik masih ada lagi suara yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan untuk menyambung kerja-kerja kita ini sebagai da'i, sebagai khalifah Allah di muka bumi ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kerana sudi mengundang saya datang ke masjid. Tuan-tuan dan puan-puan yang begitu baru lagi ya. Rasa katanya lebih kurang 3 bulan. Alhamdulillah saya dapat bersembahyang solat berjamaah bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan tadi. Walaupun sebenarnya saya sudah solat jamak kasar di Scholar Inn UTM tadi. Saya dah sembahyang tadi, sembahyang maghrib jamak apa tu dengan isyak tadi tuan-tuan. Tapi oleh kerana bila saya sampai tadi, qomat tuan-tuan pun iqamah, saya pun bila jamaah didirikan, kita digalakkan masuk dalam jamaah.
Sebab itu tadi saya duduk belakang-belakang, saya ikut je tuan-tuan sembahyang isyak tadi bukan. Mengambil kira bahawa Islam ini ditegakkan dengan jamaah. Tuan-tuan, Islam ini ditegakkan dengan jamaah, bukan dengan berbomoh. Ya. Ni dah mula geram dah ni. Tuan-tuan bukan. Ya, kalau tuan-tuan tengok sejarah perkembangan Islam ini, ni cerita sikit tuan-tuan ya. Apabila Allah lantik seorang manusia yang bernama Muhammad ya, menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan ya, bermula daripada satu orang. Ya. Bermula daripada seorang manusia yang Allah pilih yang bernama Muhammad. Dan Allah nukilkan dalam Al-Quran, "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak aku utuskan engkau, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan untuk membawa rahmat kepada seluruh alam. Dan tuan-tuan tengok kehebatan Islam ini, bermula dengan satu orang manusia. Allah lantik menjadi Rasul ketika umur baginda 40 tahun. Dan tuan-tuan tengok seorang demi seorang. Ya. Sokongan demi sokongan. Tuan-tuan perhatikan. Sebab itu daripada awal saya sebutkan tadi, Islam berkembang ini dengan jamaah. Dengan usaha. Ya, baginda Rasulullah, tuan-tuan tengok ya. Dan kemudian ditambah dengan para sahabat yang lain, dengan jamaah yang pada mulanya kecil, kemudian dia membesar. Yang atas dengar suara saya bukan? Dengar ke ibu-ibu. Suara saya dah serak-serak basah dah. Suara saya bukanlah sebegini, sebenarnya suara saya sedap lagi. Tetapi oleh kerana dah terlalu banyak bercakap, kotak suara ni ada masalah sedikit. Tu dia nampak macam serak-serak sikit tuan-tuan kan. Tapi tak nak buat macam mana. Weh, nak bagi besar pula. Wish, ini dahsyat ni tuan-tuan. Minum sekejap. Banyaknya mic nak pakai ni. Tadi dah dengar jelas dah tuan-tuan kan. Takut bergaung pula. Janji je jangan makan suara saya sudahlah. Tuan-tuan kan. Tu alihkan dia jauh sikit. Ha, begitu. Ya. Yeah. Dekat-dekat sangat tu berlanggar dengan mulut pula. Ya. Yeah. Saya nak sebut tuan-tuan. Daripada awal saya sebutkan tadi. Ya. Yeah. Islam ini dia tidak akan berkembang. Kalau tidak dengan sokongan orang lain. Betul tak? Kalau tidak dengan sokongan para sahabat. Dan ya, yeah, kalau tuan-tuan tengok umat yang hidup ketika zaman Nabi ketika itu, kalau tuan-tuan lihat, kalau tidak disokong dengan jamaah, bagaimana Islam nak berkembang? Sebab itu tuan-tuan tengok bagaimana Nabi diuji dan dicoba, para sahabat diuji dan dicoba untuk mengembangkan risalah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan lihat bagaimana pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi kita, para sahabat dan sebagainya. Walaupun Nabi ada mukjizat ketika itu, sebab nak dapatkan nikmat Islam ini, kena berjuang, kena berdakwah, kena menyampaikan. Walaupun satu ayat, walaupun sedikit, balighu anni walau ayah. Ya. Tidak ada jalan pintas untuk mendapatkan nikmat iman dan Islam ini tuan-tuan. Tak ada jalan pintas. Sebab itu Nabi kita raja daripada segala bomoh. Kalau Nabi nak gunakan mukjizatnya ketika itu, sekelip mata je manusia boleh berubah. Ya. Yeah. Kalau Nabi nak menggunakan mukjizatnya pada ketika itu, tidak payah bersusah payah untuk berhijrah bersama para sahabat daripada Mekah ke Madinah.
Minta saja pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab itu saya sedih kadang-kadang hari ini umat Islam ni dia mudah sangat mengambil jalan pintas. Tengok anak tak cerdik sikit, jumpa ustaz minta air penawar. Ya. Kadang-kadang kita berceramah kat kampung-kampung terutama siap sediakan air lagi. Ustaz dia kata tolong tawarkan air saya ni supaya anak dia yang tak dengar kata bertukar menjadi baik. Betul tuan-tuan kan? Ish, kalau saya ni orang yang hebat begitu tuan-tuan, boleh menukarkan orang menjadi baik, tapi dengan izin Allah semua boleh berlaku bukan? Sebab Allah kata ud'uni astajib lakum. Ya, mintalah nescaya aku perkenankan. Itu janji Allah. Ya, kalau dengan izin Allah tidak mustahillah. Ya, tuan-tuan bukan? Tetapi bukan sebegitu apa tu mudah. Ya, ataupun kita nak sebutkan kita melakukan jalan pintas. Kalaulah sebegitu mudah tuan-tuan, ya, air kita ini boleh merubah manusia, kita panggil saja pelajar-pelajar mahat tahfiz itu pergi ke empangan kat Kota Tinggi itu yang kita pam air ke Singapura tu. Kita bawa semua para hufah, anak-anak kita yang hafiz ini, yang hafaz Al-Quran kan, pergi ke empangan tu baca 30 juz satu malam kan, kemudian pamkan air itu ke Singapura. Bila orang Cina buka aja paip air tu, minum-minum besok menyerah diri ke Jabatan Agama. Dah buat apa ni? Semua pakat-pakat nak bersunat selepas itu kan? Itu mudahnya. Ya bukan? Kalaulah kerja-kerja kita ni begitu mudah bukan? Ya. Tetapi tuan-tuan, kerja-kerja Islam ni sentiasa akan diuji dan dicuba. Betul tak tuan-tuan? Sebab Allah telah menguji para anbiya, ya, para apa tu, para nabi, ya, para rasul, para sahabat. Allah nukilkan dalam Al-Quran, ahasibannas ayutraqu ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah kita sewenang-wenangnya, ya, boleh mendabik dada mengatakan aku telah beriman sedangkan kita belum diuji dan disyok? Cuba, hari ini kita diuji. Sebab itu bila kita diuji, kita kena kembali pada Allah. Bukan cari bomo. Anak saya di Iskandariah Mesir itu, dia WhatsApp dengan saya. Anak saya ada dua orang tuan-tuan. Ya, di Egypt ni. Anak saya dah dua orang buat perubatan di luar negara bukan. Jadi kita di WhatsApp saya, dia kata dia naik malu. Kalau sebelum ini orang Arab bila sebut saja orang Malaysia, dia sangat suka dan menyanjung tinggi kita. Hari ini kita diketawa berukkan oleh orang Arab. Ya. Dia kerana pakai teropong nak mencari MH370. Pakai pula teropong buluh dengan bubu yang diletakkan di atas kepala. Dia ketawa pula dia bukan apa tu. Ya. Ish, saya minta maaf tuan-tuan ya. Saya nak sebut sikit ni. Kadang-kadang bila kita dengar cerita-cerita begini, kadang-kadang saya duk terfikir juga siapa yang manggilnya bukan? Kenapa dipanggil? Apa tujuan dipanggil? Kalau benarlah kesaktian dia, inverted comma ya, kalau benarlah kesaktiannya, buatlah di bilik yang tertutup. Betul tak? Kuncikan mereka supaya orang tidak nampak. Tapi jangan dibuat di khalayak ramai. Malu kat Cina tak bersunat lagi tu.
Mereka datang dengan rombongan sami-sami dia bermeditasi. Meditasi ni macam zikir lah tuan-tuan, tapi kita tak kata lah zikir betul tuan-tuan. Dan doa cara mereka lah. Ya. Sepatutnya kita sebagai umat Islam ni tuan-tuan, ya, kita mintalah pada Allah. Ya. Minta petunjuk pada Allah sebab benda tu dah ghaib, kita tak tahu. Benda-benda yang kita tak nampak ni hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tahu. Kalaulah kita ni boleh membaca hati kecil, kalaulah kita ni hebat tuan-tuan, sampai boleh baca apa yang tuan-tuan terdetik dalam hati kita ni, sampai boleh tahu kiamat itu bila. Ya. Saya yakin selepas ini manusia tidak akan menumpahkan taat setianya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan paling saya bimbang lagi, kalau ditakdirkan teropong bomoh itu betul, kalau saya, yang saya bimbangnya begini tuan-tuan, kalau ditakdirkan bomoh itu dapat menjumpai di mana kapal itu, saya bimbang selepas ini ramai manusia yang akan mempercayai bomoh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saya cukup bimbang tuan-tuan ni. Dan saya harap-harap janganlah terjumpa melalui itulah, melalui itu tuan-tuan bukan. Sebab saya sepanjang saya mengkaji budaya cara hidup orang Melayu ni tuan-tuan, orang Melayu ni mudah sangat terikut-ikut dengan ajaran sesat walaupun jelas sesat. Kalau orang bukan Islam, orang kafir dia sesat, tak apa sebab dia memang sesat. Betul tuan-tuan kan? Tapi kalau orang Islam ini yang telah diterangi dengan nur, Allah terangkan hati kita 600 tahun dulu, betul tak tuan-tuan? Orang Melayu dapat Islam 600 tahun dahulu. Ya. Sebab Islam datang 800 tahun lewat baru sampai ke alam Melayu. Ya, maknanya orang Melayu lebih kurang 600 tahun menganuti ajaran agama Islam. Sebelum itu orang Melayu beragama Hindu Buddha. Betul tak tuan-tuan? Ya, betul. Islam sampai ke negeri China dulu. Sebab itu ada kata-kata hikmah, uslubul ilma walau kana fisin. Tuntutlah ilmu walaupun sampai ke negeri Chaya Nun Ali. Nah, itu ejaan Jawinya. Chaya Nun Ali tu siapa? Yang cakap inilah. Ya, tuan-tuan kan? Ya. Ya, saya nak sebutkan kepada apa tu tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang yang saya kaji budaya cara hidup orang Melayu ni tuan-tuan, dia boleh percaya benda-benda yang tak masuk akal, yang karut marut. Tuan-tuan tahu pengikut Ayah Pin, pengikut Tuhan Harun dan pengikut ajaran sesat yang lain ramai tuan-tuan. Ramai. Ya. Dan pengikut Imam Mahdi yang mengaku Jawa pun ada. Orang Jawa yang mengaku Imam Mahdi pun ada. Bukan orang Jawa sini, ini orang Jawa tempat lain. Jangan tuan-tuan minum. Tekak sini kena basah sekejap-sekejap. Baru dia boleh bertahan lama untuk bercakap. Ya. Saya pelik kadang-kadang macam mana Ayah Pin ini mempunyai pengikut yang ramai. Dan pengikut dia itu bukan orang tak sekolah. Kebanyakan dia orang mengaji. Logik akal kita pun tak boleh terima. Macam mana orang boleh hidup di atas langit, tuan-tuan. Tapi kita boleh percaya. Ya. Cik baik Ayah Pin dah kena tangkap belum? Tak tahu.
Kalau tidak sekarang ni, bukankah kita sibuk dengan membuat pembenihan awan? Saya bimbang masa kita duk tembak awan tu suruh turun hujan, kot-kot lah yapin ada kat atas awan tu. Dengan hujan-hujan kali jatuh, yapin pun punya tuan-tuan. Ya, tak apa tu. Saya pelik. Kenapa dan mengapa ada umat Islam, orang Islam boleh percaya? Dan saya lagi pelik, kenapa ada orang boleh percaya Harun yang mengakui dirinya Tuhan? Dan saya lagi pelik, boleh tangkap Tuhan. Ya. Tuan-tuan nampak tak ni? Sebab itu saya tuan-tuan, sepanjang saya mengkaji pemikiran orang Melayu ni tuan-tuan ni, ke tuan-tuan risau sebab yang cakap pasal orang Melayu ni Cina, tuan-tuan kan? Tuan-tuan kan kepelik kan? Tapi tuan-tuan jangan risau. Hak cakap ni, semangat dia lebih Melayu daripada Melayu. Cuma tuan-tuan dengar aja baik-baik, tuan-tuan kan? Saya kena minum air selalu tuan-tuan. So, saya nak pastikan tekak saya ni apa tu, ni basah. Ya? Saya pelik tuan-tuan. Apa tu? Kenapa dan mengapa kita hari ini kadang-kadang kepercayaan kita itu lebih teruk daripada orang bukan Islam. Lebih teruk daripada apa tu, mereka yang menyembah apa tu berhala ni dan sebagainya. Tuan-tuan, kita orang Islam ni kena ada beza dengan orang bukan Islam. Baru kita boleh tonjolkan Islam itu sebagai agama al-Islamu ya'lu wala yu'la alaih. Islam itu tinggi, mengatasi segala-galanya. Baru kita boleh tunjukkan kepada mereka. Kalau Kristian percaya kepada my God can do everything. Ya. Orang Kristian selalu bercakap Tuhan mereka boleh melakukan segala-galanya. Kita tak boleh cakap serupa mereka. Tuhan boleh melakukan segala-galanya. Kalau kita kata begitu, Tuhan boleh melakukan maksiat. Tuhan berkuasa ke atas segala-galanya dalam zat dia. Faham tak tuan-tuan ni? Faham tak? Kadang-kadang gitulah lebih kurang orang selalu sebut, betul tak? Orang ini selalu orang sebut betul. Ya? Tuhan boleh melakukan segala-galanya. Takkan tuan-tuan nak beranggapan Tuhan kita berjudi. Betul tak tuan-tuan? Ya, buat maksiat, berzina dan sebagainya. Tuhan boleh melakukan segala-gala dalam lingkungan zatnya. Kalau 99 nama Allah itu yang baik-baik itu, itulah kehebatan, keperkasaan yang Allah Subhanahu Wa Taala ya akan apa tu lakukan dalam lingkungan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sebab itu kita sebut tuan-tuan, bila kita berdebat dengan ataupun berdakwah dengan orang bukan Islam, mesti kita boleh tunjulkan di mana kelebihan dan kekuatan kita. Otherwise kita ni macam nampak sama aja. Dan kita bimbang kalau nanti kita bertindak lebih teruk daripada mereka. Dan hari ini keadaan itu seolah-olah sudah mula berlaku dengan penggunaan bomoh sedemikian yang menjadi bahan ketawa dunia hari ini. Anak saya jadi malu dah. Ya. Dengan insiden-insiden sebegini. Sebab itu tuan-tuan, buatlah, mintalah pada Allah. Kalau di darat, minta tu tunjukkan. Kalau di lautan, minta timbulkan. Kalau di udara, minta turunkan.
bukan dengan bawa kelapa. Saya dah malu dengan adik-beradik saya yang tak bersunat. Terbantut dakwah saya, tuan-tuan. Bila berlakunya keadaan-keadaan sebegini, tuan-tuan. Ya. Tapi inilah perkara je yang kita nakkan, tuan-tuan, ya, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tuan-tuan sambut keputeraannya pada malam ini. Ya, dan saya dah difahamkan sudah malam, maknanya kali keempat dah tuan-tuan sambut juga lagi tanpa jemu. Ya, alhamdulillah. Kita nak berikan kefahaman Islam kepada masyarakat kita. Kalau dulunya tak berapa baik, jadi lebih baik. Kalau dulunya berpecah, okay, selepas ini kuranglah berpecah. Ya, kalau dulu asyik bergaduh aja, sekarang ini sudah tidak bergaduh. Ya. Tapi tidak berlaku sedemikian. Kalau dulunya bergaduh, sekarang ini makin kuat bergaduh. Tuan-tuan tengok umat Islam hari ini. Saya pun tadi baru bersembang di belakang. Tuan-tuan tengok hari ini umat Islam makin berpecah ke ataupun makin kurang berpecah? Yang saya nampak makin kuat berpecah. Makin kuat bergaduh. Makin kuat bertumbuknya. Dan saya menjadi hairan. Kejap tuan-tuan, minum. Pasal apa jadi macam itu? Sedangkan orang Melayu ini, mereka ini sebangsa dan seagama. Betul tak tuan-tuan? Tuan-tuan ini bangsa Melayu. Beragama Islam. Saya ini pula berbangsa Cina. Beragama Islam. Maknanya tuan-tuan dengan saya berbeza dari segi bangsa dan rupa. Mata saya sepit. Mata tuan-tuan besar. Kulit saya putih. Kulit tuan-tuan antara putih dengan hitam. Sawo matang tu tuan-tuan. Orang Melayu ini sebangsa, serupa dan mereka seagama. Saya ulang. Tuan-tuan dan puan-puan adalah manusia kecuali bendahari itu sama macam saya. Bendahari tadi siapa nama ni lupa dah. Tuan-tuan tengok tak serupa kan? Dia dengan saya serupa. Dengan tuan-tuan tak serupa. Mata dah menunjukkan segala-galanya. Betul tuan-tuan? Pakai kepiah lagi tak serupa. Macam apek sungguh. Nampak tu tuan-tuan? Ha, saya pun lebih kurang tu je lah tuan-tuan bukan. Ya? Minum kejap. Kalau ada jenis pakai minum je senang. Susah nak menyedut ni. Tuan-tuan bukan? Tuan-tuan saya nak sebut ni. Saya nak panjangkan perkara ini. Ya. Kita ini selalu saya terfikir dalam dan saya selalu menung dan selalu berfikir. Sebenarnya nak menyatukan orang Melayu Islam inilah yang paling mudah sebab mereka adalah manusia sebangsa, serupa, seagama. Maknanya budaya, cara hidup mereka sama. Dan apatah lagi kita diikat dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu agama Islam. Ya. Sebenarnya tak ada masalah langsung. Maknanya kalau nak sebut saja soal mempertahankan kalimah Allah, maknanya orang Islam ini dia tak ada masalah langsung.
Ya. Saya nak kaitkan sedikit tuan-tuan. Tuan-tuan jangan marah. Sebab perbincangan demi perbincangan dibuat tentang perkara ini. Ya. Dan saya pelik kenapa kita masih lagi berbelah bahagi. Ya. Kejap tuan-tuan, panik. Badan berpeluh ni. Kita nipis-nipis. Pakai baju pencetus ummah lagi. Baju sponsor tuan-tuan. Saya ada 8 lah baju comel-comel macam ini. Sebab itu saya bawa setiap kali ceramah, saya bawa selai-selai datang. Ya, dengan berbagai-bagai fashion. Baju sponsor ni. Kalau buat ni tuan-tuan, meheh ni tuan-tuan kan. Jadi nak mengingatkan kepada rancangan itu, maka saya pakailah baju ini. Dan lepas raya kita nak buat audition pula. Kalau tuan-tuan rasa teringin nak masuk Taman Pulai, Pulai apa tadi? Pulai Perdana kan? Silalah bagi tahu saya, boleh saya juluk-juluk sikit pengadil tu. Ya, bagi markah lebih pada orang Taman Pulai Perdana ni bukan? Ya, insya-Allah tuan-tuan ya. Ya. Baik. Saya nak sebutkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kenapa umat Islam hari ini dia jadi sebegini? Terutamanya di kalangan orang-orang Melayu tuan-tuan. Orang yang sama serupa budayanya, cara hidupnya, rupanya dan apatah lagi dengan agama yang Allah kurniakan kepada kita, iaitu agama Islam. Kenapa susah sangat nak menyatukan manusia ini? Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala sudah memberikan resepinya. Allah sebut dalam Al-Quran, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah, jangan kamu berpecah belah. Tali Allah itu agama Islam. Tali Allah itu, kalau tuan-tuan nak rujuk kepada Rasulullah, tuan-tuan, itulah Nabi akhir zaman. Nabi yang terakhir yang Allah utuskan kepada kita. Apa-apa masalah, rujuklah Quran, rujuklah agama kita, rujuklah Nabi kita. Tetapi kenapa dan mengapa susah sangat nak menyatukan manusia ini? Tuan-tuan bandingkan dengan orang inilah orang bangsa saya lah, senang cerita tuan-tuan bukan. Saya ni kalau ikut perlembagaan Melayu lah. Bukan ikut undang-undang Melayu dah. Sebab dalam perlembagaan mengatakan dalam perkara 160-2 Melayu itu beragama Islam, bertutur bahasa Melayu dan berbudaya Melayu. Dia tak sebut Melayu itu berbangsa Banjar, Jawa, Kampar. Tak ada kan? Dia sebut Melayu itu beragama Islam. Maknanya orang Arab, orang putih, orang India, orang hitam dan sebagainya. Masuk Islam, cakap Melayu, berbudaya Melayu. Maknanya dia adalah orang Melayu. Mana ada peruntukan undang-undang dalam dunia ni sebegitu? Kecuali negara kita aja. Cina masuk Islam boleh jadi Melayu. Silap saya malam ini tak pakai baju Melayu je, tuan-tuan kan? Kalau pakai, dah tentu dia lebih comel lagi daripada Pak Imam dia. Itu nak ceritalah, tuan-tuan kan? Ya? Saya nak sebutkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Saya nak sebutkan di sini. Kenapa dan mengapa susah sangat nak menyatukan umat Islam di negara kita ini? Sehingga kan orang bukan Islam mengambil kesempatan di atas kelemahan kita pada hari ini. Boleh ke saya berceramah panjang perkara ini tuan-tuan ni? Sebab saya dah tak tahan dah. Kalau saya yakin 3 kali ustaz yang tuan-tuan jemput ceramah Maulidur Rasul itu sudah cerita dah macam mana Nabi diputerakan, dilahirkan macam mana, dewasanya macam mana, dah dengar dah kan? Kalau saya cerita benda tu nanti saya bimbang tuan-tuan yang kat atas kat bawah ni semua mengangguk aja, mengiyakan. Ya, mengiyakan tanya setujulah.
antara petanda-petanda orang nak mati, lapan petandanya, bila dengar ceramah dia mengangguk. Nah, itulah kita, saya bimbang dia berlaku pada tuan-tuan ni kejap ya. Ha, baru sedap nak minumnya. Sejak puas menyedut, itulah sakit tekak kita tadi. Tuan-tuan bukan? Ya. Saya nak sebutkan kepada tuan-tuan dan puan-puan ya, kenapa susah sangat sehinggakan orang bukan Islam mengambil kesempatan terhadap kita dan juga agama kita. Saya bagi contoh isu kalimah Allah. Dan saya tidak bercadang nak bahaskan daripada sudut akademik. Sebab kalau tuan-tuan nak bahaskan daripada sudut akademik, dia tak habis ceramah malam ini. Kalau kita kupas ayat Quran yang berbunyi walaqad ba'asna fi kulli ummatir rasulan an ya'budallaha wastanibut tagut, Allah kata aku utuskan tiap-tiap rasul kepada tiap-tiap umat. Maknanya sebelum Nabi Muhammad ini, kita di umat akhir zaman ada umat yang terdahulu daripada kita yang Allah telah utuskan rasul ini kepada tiap-tiap umat. Apa tugas dia? An ya'budullah, bawa manusia menyembah Allah. Umat Nabi Musa, tuan-tuan, umat Nabi Isa dan sebagainya, tuan-tuan, semuanya menyembah Allah. Kalau tuan-tuan nak halang orang Kristian menggunakan kalimah Allah dari segi akademik, dari segi hujahnya, ya, kita sukar untuk untuk menang dalam hujah sebegini. Sebab itu saya tidak bercadang nak membahaskan daripada sudut teologi. Dan hari ini bagaimana tuan-tuan nak halang kalau orang nak buat apa tu penganiayaan kepada agama kita? Mereka boleh print kalimah Allah dalam Al-Quran, dalam internet, betul tak? Dalam komputer, dia boleh search dalam internet kalimah Allah. Dia orang boleh print ayat-ayat Quran daripada komputer, daripada internet, betul tak tuan-tuan kan? Dan dia boleh gunakan apa saja, dia nak flash dalam bilik air ke dalam tandas dan sebagainya. Baik, hari ini kita berbincang bukan dari segi boleh ataupun tidak orang bukan Islam gunakan kalimah Allah. Persoalan saya nak timbulkan, kenapa baru hari ini nak berebut-rebut menggunakan kalimah Allah? Sepanjang pengalaman saya dulu, ya, dulu pengalaman sebelum bersunat dululah. Lah ni dah bersunat comel dah. Kejap tuan-tuan ya. Dulu saya dilahirkan sebagai seorang Buddha. Kemudian saya masuk Kristian. Dah melalui dua agama ni, barulah masuk Islam. Sepanjang saya berada dalam agama Kristian dulu, sepatah haram tak pernah pun dengar mereka guna kalimah Allah. Usahkan nak guna, sebut pun tak reti. Nak sebut Allah, tuan-tuan panggil lah. Saya rasa saudara bendahari kita ni boleh sebut sudah dah lama bersunat. Ya. Kalau Cina-Cina yang Kristian yang baru-baru tu, tuan-tuan panggil lah. Suruh dia sebut Allah, mesti tak jadi. Mesti jadi Allah. Betul tak tuan-tuan? Mak saya, arwah mak saya boleh sebut. Sebab apa tu, dia duduk kawasan orang Melayu. Bila saya tanya masa dia hidup dulu, mak apa khabar? Alhamdulillah. Itu mak saya tuan-tuan. Nak ceritanya. Yang lain-lain tak boleh sebut. Selama ini tak pernah sebut pun kalimah Allah ini. Tak pernah guna pun. Dalam filem-filem Cina yang saya tengok sebelum ini, tak pernah guna pun kalimah ini. Begitu juga dengan filem-filem barat pun tak pernah guna. Yang kita selalu dengar, my God or my Lord, betul tak tuan-tuan? Tak ada, tak ada.
daripada dulu sampai sekarang. Kenapa hari ini orang bukan Islam begitu bersungguh-sungguh, beria-ria sangat nak menggunakan kalimah Allah. Begitu juga nak menyimpan Bible dalam bahasa Melayu. Selama ini mereka tidak pernah pun menyimpan buku dalam bahasa Melayu. Tak percaya? Tanya bendahari, pergi survey rumah Cahaya Nun Ali. Tuan-tuan pergi tengok, tiap-tiap hari mereka baca surat khabar Cahaya Nun Ali, baca buku majalah Cahaya Nun Ali, tengok channel TV, dia akan tengok channel swasta yang ada dalam bahasa dia. Dia tak akan tengok channel 1, 2, 3. Tak ada. Kalau tengok pun, dia akan tengok cerita yang daripada Hong Kong dan Taiwan. Tidak, apa, begitu juga dengan buku surat khabar dan sebagainya. Tiba-tiba hari ini, dia nak simpan Bible dalam bahasa Melayu. Bila pula suka dengan bahasa Melayu? Bila berjumpa sesama mereka, kalau ada mereka cakap Melayu, itu tanda-tanda nak kiamat datang. Kalau tuan-tuan ada jumpa orang berbangsa bukan Melayu, bila berjumpa cakap Melayu, itu tanda nak buang menteriat tuan-tuan. Mereka akan bercakap dengan bahasa mereka. Di rumah, di luar rumah, paling kurang pun kalau berjumpa, kalau tak gunakan bahasa ibunda pun, mereka akan bercakap dalam bahasa Inggeris. Tuan-tuan takkan jumpa sesama bangsa mereka cakap dalam bahasa Melayu. Tak ada. Sebab daripada kecil, mereka sudah dibiasakan dengan hidup, dengan cara hidup masing-masing, sekolah masing-masing, baca surat khabar, baca buku masing-masing. Kenapa tiba-tiba hari ini nak simpan Bible dalam bahasa Melayu? Ni biar saya jelas kepada tuan-tuan ni supaya jelas. Sebab kita melalui perkara-perkara sebegini. Sebab itu bila saya cakap benda ini, mereka marah. Mereka hentam saya teruk-teruk dalam internet dan sebagainya kan. Hentamlah. Ada aku kisah. Ha, nak ceritanya. Minum. Tuan-tuan dia nampak je habis, tuan-tuan tabah. Ya. Saya ini dah mula berpeluh-peluh dah. Ya, tuan-tuan bukan. Ya. Ya. Tuan-tuan tengok apa tu hari ini bila saya saban minggu saya menulis dalam akhbar. Saya ini menulis dalam akhbar tiap-tiap minggu tuan-tuan. Ya. Dalam majalah dan macam-macam lah. Apa tu? Saya tulis. Saya tulis untuk orang baca. Ya. Saya takkan tulis sesuatu yang orang tak nak baca. Sebab itu saya tulis saya nak pastikan tulisan itu memberi manfaat kepada kita dan menyedarkan kita. Ya. Kalau tuan-tuan tengok, pengalaman kita menunjukkan mereka tidak pernah minat pun dengan bahasa Melayu, dengan buku-buku Melayu, dan kadang-kadang ramai pun tak faham baca buku dalam bahasa Melayu. Kenapa tiba-tiba hari ini nak baca, nak simpan Bible dalam bahasa Melayu? Biar saya jelaskan tuan-tuan. Supaya kita umat Islam ni tak payah bergaduh banyak-banyak isu sebegini. Yang saya takutkan sesama kita asyik bergaduh je. Dan akhirnya orang lain mengambil kesempatan. Ya, alhamdulillah. Tak lagi habis tu. Ya. Saya nak sebutkan kepada tuan-tuan ni. Ya, sebelum terlambat. Ya. Apa yang saya sebutkan tadi, kalau selama ini cara hidup perkaumannya tak pernah guna kalimah Allah, tak pernah guna bahasa Melayu, buku Melayu, tiba-tiba hari ini bukan tak ada buku Melayu, ada buku teks saja ada kat rumah mereka. Yang lain tak ada tuan-tuan. Tak percaya tuan-tuan pergi survey lah, saya boleh guarantee dengan pengalaman saya pergi ke rumah saudara mara, sahabat handai dan sebagainya.
Tak ada. Ya. Saya nak sebut tuan-tuan, kenapa hari ini mereka bersungguh-sungguh nak menggunakan kalimah Allah dan menggunakan Bible dalam bahasa Melayu. Mereka nak mengulangi kejayaan mereka di sebagaimana yang telah berlaku di Indonesia. Saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan. Di Indonesia, oleh kerana kebebasan ini diberikan sebegitu luas, akhirnya tuan-tuan tengok hari ini, penduduk yang dahulunya hampir 100% beragama Islam, hari ini tinggal 85%. Dan difahamkan, tiap-tiap tahun berlaku peningkatan mereka yang menukar agama. Apatah lagi perkahwinan antara agama ini dibenarkan. Ya. Kenapa dan mengapa di negara kita perkara-perkara sebegini dilindungi undang-undang? Betul tak tuan-tuan? Bukan saja kalimah Allah. Kalimah-kalimah seperti Rasulullah, taqwa, madrasah, surau, masjid. Ada 40 lagi istilah yang mereka tidak boleh guna menurut enactment undang-undang negeri. Hari ini, kenapa mereka bersungguh-sungguh nak cabar undang-undang ini? Nak cabar kita, nak guna kalimah Allah ini. Sebab pertama, mereka nak menggunakan segala peluang yang ada ini ketika umat Islam berada dalam kedudukan yang sebegini. Ya, bergaduh sesama sendiri. Dan keduanya, mereka sudah nampak sasaran di kalangan orang Melayu yang mereka boleh dakwah kepada agama mereka. Dan mereka nampak peluang-peluang itu. Sebab itu tuan-tuan tengok hari ini, mereka begitu berani mencabar kita. Yang peliknya, kita ni pula, ni kita ni, di kalangan umat Islam ni, tuan-tuan, minum kejap. Tekak kerin balik. Yang peliknya, kita hari ini, bukan kita tak tahu. Ya. Sekejap, tuan-tuan, perlu. Dalam dalam kepiah ni pun dah perlu dah, kejap. Buang rambut dulu. Buang kepiah dulu. Rambut dah tak ada sebab dia dah takung banyak. Dia dah basah, tuan-tuan, ni. Ya. Rambut dah tak ada, tuan-tuan. Botak-botak pun dia maintain, tuan-tuan, dengan risau. Ya. Apa itu? Ramai artis cuba mengorak saya, tahu? Tuan-tuan ingat artis-artisnya cari pemain bola sepak mangkuk tu aja ke? Eh, jangan, tuan-tuan. Artis ni dia cukup suka dengan orang-orang glamour ni. Terutamanya host Pencetus Umar. Tuan-tuan kan? Apa tu? Eh? Ha, pakai songkok ni nampak comel muda 10 tahun lagi, bukan? Ya, tuan-tuan kan? Eh? Saya nak sebutkan kepada tuan-tuan dan puan-puan hari ini, kenapa mereka begitu berani dan sebagainya? Sebab saya nak sebut tuan-tuan ini. Saya nak sebut. Biar saya jelaskan perkara ini kepada tuan-tuan dan puan-puan sebelum terlambat. Saya sudah berkali-kali sebut, ya, dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan agama, dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah, dalam perkara-perkara berkaitan dengan masa depan kita, sepatutnya kita tidak lagi berbelah bahagi. Sepatutnya kita bersatu hati. Orang kata bersatu teguh, bercerai roboh. Tuan-tuan kan? Tapi tak ada hari ini. Tuan-tuan, hari ini kenapa dan mengapa mereka begitu berani? Kenapa dan mengapa mereka nak mencabar kita? Sebab ada sebahagian daripada kita. Kalau tuan-tuan tengok umat Islam hari ini, kita boleh berpeluk-peluk dengan mereka. Kita boleh berpeluk-peluk dengan orang bukan Islam. Tetapi kita tidak boleh berpeluk-peluk sesama kita.
Kita boleh bermesyuarat dengan orang bukan Islam, tetapi sesama kita ini penuh dengan dendam. Sesama kita ini penuh dengan prasangka, sangka buruk dan sebagainya. Yang saya pelik lagi, tuan-tuan tahu mereka itu musuh. Musuh yang menentang Islam. Kalau tuan-tuan tak tahu mereka musuh, tak apalah tuan-tuan. Tapi hari ini, musuh di depan mata, terang-terang bercakap. Terang-terang menunjukkan sikap mereka. Dan terang-terang berkata, kalau nak tegakkan undang-undang Islam, langkah mayat dia. Dan tuan-tuan tengok beberapa kali percobaan untuk kita menguatkan undang-undang Islam di kalangan kita, bukan mereka tak terlibat pun. Dan mereka terang-terang lawan. Maknanya kita sudah kenal siapa mereka. Kecuali kita tidak kenal, tuan-tuan. Kita sudah kenal musuh bagaimana. Kita sudah kenal yang mana kafir harbi, yang mana kafir zimmi, betul tak? Yang mana orang bukan Islam yang agak lembut sedikit dengan Islam, yang mana orang bukan Islam yang melawan dan menentang Islam dan berbagai-bagai lagi. Kenapa dan mengapa di kalangan sesama kita ini yang saya sebut serupa, sebangsa, seagama, kita penuh dengan prasangka dan sangkaan buruk dan sebagainya. Tetapi kita boleh berbaik sangka dengan orang yang menentang Islam. Dan saya timbulkan lagi, sesama kita, kita sanggup kata akidah mereka tak betul. Kita boleh katakan dia, dalam istilah kasarnya, kafir mengkafirlah, tuan-tuan kan? Ya. Dulu masa saya tak bersunat lagi, saya jarang dengar bangsa saya saling kafir mengkafir walaupun dia kafir. Ya. Saya tak dengar sesama sami mereka bergaduh dan saling kata dia tak betul, ini tak betul dan sebagainya. Ya. Tetapi bila tiba di kalangan kita hari ini, kita boleh tolak persaudaraan sesama kita yang Allah sebutkan kita ini semuanya bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwatu. Sesungguhnya orang mukmin itu semuanya bersaudara. Saya sebutkan daripada tadi, tuan-tuan, dengan perkataan Islam itu berkembang dengan jamaah. Saya masuk dalam jamaah. Sebab dalam jamaah itu penuh dengan pengertian yang begitu tinggi nilainya. Kita dapat pahala berjamaah, betul tuan-tuan kan? Dan tuan-tuan terang-terang tulis di atas tadi. Solat tadi, mana tadi? Di atas tak ada dah. Dan rapat dan luruskan saf. Betul tak tuan-tuan? Saya lagi nampak tu. Sebaik saya pakai baju tebal ni, tak nampak basah. Benarnya habis basah di bawah. Ya, walaupun ada singlet dan sebagainya. Ya. Tuan-tuan, sebelum semayang tadi selalu Pak Imam kita ingatkan kita betul, lurus dan rapatkan saf.
dan saya tak ketinggalan tadi nak ambil pahala berjamaah dan merapatkan saf kita. Dan saf kita pula itu dijaga dengan ni, dengan line garisan yang ada ini. Maka apabila disebut rapat dan luruskan saf, yang dirapat dan diluruskan itu adalah ibu jari ataupun tumit di belakang. Ini soalan pencetus ummah, duniaku, dakwahku. Apabila disebut rapatkan saf, yang dirapatkan itu jari kaki ataupun tumit kaki. Tak ada jawapan pun. Saya tanya sekali lagi. Kalau dalam perbarisan tentera, ini tuan-tuan ni, ini kita daripada Universiti Pertahanan, bukan? Kalau dalam perbarisan tentera, sebab kaki orang ni ada besar, ada ke kecil. Jadi berasaskan pada saiz kasut lah tuan-tuan, bukan? Kalau jadi, bila perbarisan, orang nak berikan markah, yang dinilainya itu lurusnya di ujung kasut ataupun di tumit kasut. Cuba tuan-tuan jawab. Kalau tak jawab, tak ada markah. Macam mana nak menang? Yang dinilai itu, kalau perbarisan tentera, kawat dia bukan? Yang ditengok lurusnya itu di depan ataupun di belakang. Jawablah. Ha, anak-anak pun kita jawab dah. Yang diluruskan itu adalah tumit. Bila kita lurus tumit, baru bahu kita akan bertemu bahu. Walaupun orang tu gemuk macam mana pun, yang akan ke depan tetap perut dia. Bahu tetap sama. Tak percaya tuan-tuan panggil orang gemuk seorang? Saya tak ada lah tuan-tuan. Maintain tuan-tuan apa tu. Tuan-tuan tengok, letakkan tumit kita sama di belakang, sudah sepastinya bahu kita akan bertemu. Tuan-tuan, cara Islam mengajar kita erti jamaah, erti persaudaraan, erti saf yang kita rapat dan luruskan itu dalam solat. Itu baru satu perkara dalam semayang berjamaah. Itu belum bercakap lagi soal kita menunaikan fardu haji. Saya nak sebut tuan-tuan ini. Dalam kehidupan kita ini penuh dengan ikhtibar jamaah, persaudaraan, apa itu soal perpaduan dan sebagainya. Kenapa persoalan saya, kenapa dan mengapa hari ini susah sangat umat Islam hendak bersatu, hendak berpadu? Paling kurang kalau boleh, sekurang-kurangnya duduk berbincang dahulu, bertemu muka, memikirkan soal masa depan anak cucu cicit kita dan masa depan agama dan negara kita. Dan tuan-tuan kena ingat tuan-tuan, di Johor ni saya lagi risau. Betul tuan-tuan bukan? Kalau tuan-tuan tengok di bandar-bandar besar, tanah-tanah hari ini, semuanya kalau rumah-rumah yang mahal-mahal, tanah yang mahal-mahal, kedai-kedai dan sebagainya, semuanya kepunyaan siapa tuan-tuan? Yang mampu beli siapa? Kalau bukan Cahaya Nun Alit di sini dan juga Cahaya Nun Alit di seberang. Saya sebut ni tuan-tuan. Saya dah kata dah, semangat saya ni lebih Melayu pada Melayu walaupun matanya kecil. Ya. Saya ingatkan ini sebab kita seagama. Dan saya menulis dan saya kerap saya ulang-ulang perkara ini.
Saya tidak, sebenarnya saya tidak perlu cakap begini di kalangan orang-orang Melayu. Sebab bila saya bercakap sebegini depan tuan-tuan dan puan-puan, ia menimbulkan kebencian di kalangan sedara mara saya. Saya berdebat dengan abang saya. Nak cerita tentang abang saya yang tak suka pergi bela orang Melayu ni. Itu abang saya cakap tu. Engkau tahu tak? Dia kata, sedara mara kita, kawan-kawan aku duk hina, duk kutuk aku kerana kamu. Nampak tu? Kerana ada adiknya yang mangkuk macam ini, dia tak boleh defend dia. Dia apa tu? Jadi dia lepaskan kemarahan dia itu pada saya sebab dia pun kena sama. Saya tidak perlu bersusah payah cakap benda macam ini, tuan-tuan. Sebab saya mencari pasal dengan orang lain. Tuan-tuan tahu berapa ugutan bunuh yang saya dapat setakat ini? Difekkan ke pejabat dan sebagainya. Ini saya nak cerita, tuan-tuan ni, saya jarang cerita macam ini. Datang ke Sekudai ini saya nak cerita. Sebab nak buang mentebiak, betul tak tuan-tuan? Ya. Datang ke Sekudai ni sebab ada ramai cerdik pandai di sini, bukan? Saya nak bercakap tu. Nak bercakap benar ini risiko dia tinggi. Kalau nak risiko rendah, body. Betul tak? Nak naik pangkat, body. Cepatlah naik. Ya, tentang body lah, betul tak? Tetapi nak bercakap benar ini risiko dia tinggi. Berapa report polis yang saya telah buat setakat ini? Semata-mata nak mengingatkan orang yang tidak sebangsa ini, tetapi lebih besar ertinya kita seagama. Kalau ditakdirkan tuan-tuan dan puan kita ini tidak seagama, tuan-tuan, contoh je lah. Ya. Ada aku kisah nak berceramah macam ini. Betul tak? Tapi dia, kerana ikatan agama itu sangat kuat di kalangan kita. Ya. Maka kita suka ataupun tidak, kita terpaksa bercakap, kita terpaksa menulis walaupun orang tidak suka. Ya. Tuan-tuan yang risau, sekejap lagi habis dah. Ya. Sejam berceramah cukup dah. Nak jaga suara saya pula. Tiap-tiap malam ni tuan-tuan, kalau saya tak reserve kan, macam mana nak besok nak berceramah lagi? Lusa bercakap, tulat bercakap. Ya. Nak cerita. Ya. Boleh ke tuan-tuan tahan ni? Nak dengar ke tidak ni tuan? Ha, tuan-tuan. Kata-kata saya ni bisa tuan-tuan. Ya. Kalau nak dengar, saya panjangkan 15 minit. Kalau tak nak, kita tutup saja. Tambah lagi. Ya, tuan-tuan bukan? Ya. Saya nak sebut kepada tuan-tuan dan perempuan ni. Ya. Bercakap perkara-perkara begini adalah sesuatu yang sangat menguji kita. Ya. Kita terima berbagai-bagai kutukan, penghinaan dan macam-macam lagi dalam internet dan sebagainya. Kalau tuan-tuan tengok, sampailah ke peringkat nak ugutan bunuh itu. Ya. Sampai kadang-kadang kita rasa lemah semangat. Kalau boleh kita tak nak berceramah, kita tak nak menulis dah. Buat apa susah-susah duk cakap macam ini, mencari kebencian, kemarahan orang lain, terutamanya di kalangan orang bukan Islam. Tetapi bila fikirkan soal apa erti kita memeluk, menganut agama Islam ini. Ya. Apa erti kita menghayati perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat
Kita sambut maulid tiap-tiap tahun. Tuan-tuan sambut maulid sekarang ni dah berapa Jamadil Awal dah? Dah 2 bulan ke atas dah. Yeah. Kita sambut tiap-tiap tahun. Semata-mata kita nak mengingati perjuangan baginda. Menegakkan syiar Islam. Tanpa mengira batasan bangsa, keturunan dan sebagainya. Apa erti sambutan ini kalau kita tidak menghayati apa sebenarnya yang telah ditinggalkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam? Apa ertinya tuan-tuan? Sebab itu kita memberanikan diri bercakap soal ini, menyeru kita hari ini, memohon, merayu kepada kita umat Islam, orang Melayu, bangsa Melayu yang beragama Islam ini, bahawa kita sudah tidak ada banyak masa. Saya terus terang sebut tuan-tuan. Kalau di Johor ni kita menguasai ekonomi ataupun boleh menguasai 10-20%, saya dah sedap hati dah. Tapi pergilah ke taman-taman besar mana pun, betul tak tuan-tuan? Ekonomi dikuasai oleh orang lain. Tuan-tuan tengok, kalau sekadar lemah dalam ekonomi, kita kuat dalam bidang lain, kita boleh rasa selamat lagi. Betul ataupun tidak, tuan-tuan? Saya nak maksudkan, kalau kita lemah daripada segi ekonomi, kita kuat dalam bidang-bidang yang lain. Contohnya dari segi kekeluargaan, kita hebat, kita mantap. Tak ada masalah sekurang-kurangnya lemah ekonomi, kekeluargaan kita kuat. Betul ataupun tidak, tuan-tuan? Ya, maksud saya, rumah tangga kita ini aman, sentosa. Tetapi data demi data, tiap-tiap tahun, kadar perceraian kalau dulu setiap 15 minit, hari ini setiap 10 minit. Sebab peningkatan dia 10,000 setiap tahun. Kalau tahun dulu 20,000, tahun ini sudah mencecah 30,000. Maknanya setiap 10 minit, pasangan rumah tangga bercerai, isteri ditalakkan oleh suami mangkuk-mangkuk ni. Suami dapat isteri baru, dapat ngorat artis, tinggal isteri lama. Pemain bola sepak dapat isteri baru, cerai isteri lama. Ini tak ada kaitan dengan artis yang meninggal ataupun yang masih hidup. Tuan-tuan perhatikan dalam aspek yang lain. Baru-baru ini saya berceramah di penjara. Tuan-tuan, dalam penjara ni penuh orang kita. Sepatutnya biarlah penuh orang lain, betul tuan-tuan? Sebab orang Islam ni sepatutnya dia adalah umat yang kurang buat salah, maknanya kurang jadi penjahat. Tapi bila orang Islam ni ramai yang jadi jahat, ya, dalam penjara hari ini ramai. Saya nak sebut tuan-tuan ini. Mungkin tuan-tuan merasakan umat Islam ni sebab ramai dalam penjara, sebab kita ramai. Tuan-tuan, statistik menunjukkan, ya, kita jadi 65% Melayu tu campur dengan bumi putera. Sebenarnya umat Islam ni lebih kurang 50, lebih sikit saja. Maknanya kita ni dengan orang bukan Islam hampir 50-50 saja. Kalau lebih pun, kita lebih sedikit. Jadi sepatutnya kita yang beragama Islam ni kuranglah masuk penjara. Kuranglah jadi jahat. Sebab agama kita ini, Nabi kata, Al-Islamu ya'lu wala yu'lah alaih. Islam itu hebat, tinggi, mengatasi segala-galanya. Ya. Pergi pula tengok orang merempit, mendadah, mendedah dan sebagainya. Tuan-tuan pergilah tengok. Ya, hari ini yang apa tu, yang hisap dadah, hisap rokok pun satu hal juga ni. Bukan. Kadang-kadang datang masjid hari-hari pun merokok juga. Tuan-tuan nak macam mana?
Tadi saya baru dibagi tahu oleh orang inilah dealer-dealer Petronas ni kan, baru-baru ni saya berceramah dengan ada bekas YB kita pun dealer Petronas kan tuan-tuan. Ada satu jenama rokok tuan-tuan, dia buat, dia akan panggil dealer-dealer ini berkumpul jamuan makan malam. Rokok apa, lu fikirlah sendiri bukan? Kita tak boleh sebut jenamanya. Tapi confirm rokok ni kepunyaan Yahudi. Cerita-cerita tuan-tuan yang duk bunuh orang Islam tu. Ya. Dia buat majlis makan malam dia, dia panggil beribu orang. Sebab meraikan orang yang jadi dealer jual rokok dia. Ya. Kalau tak jual, tuan-tuan kena tutup stesen tau. Nak tak nak kena jual. Senyap nampak ni. Ke ramai yang risau saya cakap begini, takut tak balik malam ni dikepung ni tuan-tuan bukan? Kalau tuan-tuan tengok hari ini, saya nak sebut, saya nak ringkaskan, dalam segala aspek umat Islam hari ini berada dalam kedudukan yang lemah. Betul tak tuan-tuan? Dan yang paling teruk lagi apabila kita tidak boleh bersaudara antara satu sama lain. Itulah hari ini musuh-musuh Islam sedang menggunakan segala kesempatan dan ruang ini. Sebab mereka bimbang mungkin selepas ini kesempatan ini tidak datang lagi. Dan mereka strateginya minta sebanyak-banyaknya. Tuan-tuan tengok hari ini, mereka akan tuntut semaksima yang mungkin. Termasuklah isu kalimah Allah. Strateginya minta sebanyak yang mungkin sampai tak masuk akal. Ish, kita pun tengok, ish, ini tak boleh jadi ni. Minta terlampau ekstrim, betul tak? Strateginya minta sebanyak-banyaknya sebab dia tahu kita tak akan bagi, kita tak akan tunaikan sebanyak yang dia minta. Tetapi kita akan berikan dia sedikit. Sedikit itulah kemenangan yang paling besar kepada mereka. Saya ulang kalau tak faham tuan-tuan. Tapi saya yakin orang sini dekat dengan apa tu Mendara Gading kan, cakap sekali semua faham tak? Dia minta, dia desak, dia tuntut semaksima yang mungkin strateginya. Sebab dia tahu kita tak akan tunaikan. Sebab nampak, ish, ini lebih sangat ni. Tetapi mereka tahu kita akan beri sedikit. Sedikit-sedikit itulah yang telah menjadi bukit. Dan hari ini kalau tuan-tuan tanya saya, apa yang masih tinggal pada kita, saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan ini, di akhir, di hujungnya ini, sebenarnya yang ada pada kita sudah hampir tiada dah. Ya, sudah hampir tiada. Dan kalau tuan-tuan tengok hari ini, saya sebut saya tuan-tuan ya, bukan nak selepas ini tuan-tuan kita pergi membenci orang bukan Islam juga, sebab kita ada tanggungjawab terhadap mereka. Tetapi tuan-tuan kena tahu perancangan busuk puak-puak ini. Mudah-mudahan kita buka mata tuan-tuan. Mudah-mudahan kalau kita berpecah pun kerana pilihan raya, kerana sebagai soal parti dan sebagainya, tapi dalam soal masa depan agama, negara dan bangsa yang semuanya yang beragama Islam ini, paling kurang kita boleh duduk semeja bincang bersama-sama.
tuan-tuan tahu hari ini mereka di sana sedang menuntut supaya sijil UEC diiktiraf. Saya nak sebut tuan-tuan ni. Saya berterus terang malam ni, senang betul tak? UEC ni Unified Examination Certificate. Sijil SPM, sijil macam SPM, tetapi sijil itu adalah dikeluarkan oleh sekolah persendirian Cahaya Nun Alif. Tuan-tuan kalau masuk YouTube lepas ini, mampu saya dikutuk ini lagi. Ya? Dan sekarang ini mereka mendesak supaya kita mesti mengiktiraf sijil ini. Sebab alasan dia, seluruh dunia sudah mengiktiraf sijil ini, kenapa kita tidak mengiktiraf lagi sijil ini? Untuk memudahkan mereka masuk ke IPTA. Dan selama ini IPTS sudah lama menerima mereka. Kita sudah mensyaratkan supaya kalau nak diiktiraf sijil ini, kurikulum dia mesti ikut skema ataupun kurikulum apa tu, pendidikan negara kita. Tetapi kurikulum mereka berkiblatkan negara, lu fikirlah sendiri negara apa. Mereka tak mau patuh dengan syarat ini. Dan hari ini mereka desak kita dalam keadaan yang genting hari ini yang sedang berlaku, di mana lu fikirlah sendiri bukan. Dan saya tak tahu, pada anggapan saya, sijil ini tidak lama lagi akan, agak saya lah, tengok daripada keadaan umat Islam hari ini, walaupun sijil ini berkiblatkan negara lain, dia tidak patuh kepada sistem pendidikan negara kita. Sooner or later, we are going to recognize. Ini cakap jauh sikit ya. Ya. Lama, cepat ataupun tidak, kita tidak lama lagi. Dan pada masa yang sama, mereka sedang mendesak supaya sekolah menengah perkauman ini diperbanyakkan lagi. Mereka tak dapat di negara ni, dia akan pergi ke negeri-negeri di tempat mereka. Saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak sebut ini dalam keadaan ini. Ya, 10:30 tadi saya nak cakap berhenti. Keadaan ini berlaku. Dan saya cukup mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan sebelum terlambat. Dan saya terpaksa berceramah sebegini sebab saya tahu ceramah Maulid Nabi ini tuan-tuan dah dengar dah selalu. Saya sengaja alihkan anginnya supaya tuan-tuan boleh dengar daripada manusia dua alam ini. Dua alam itu dua alam agama yang berbeza. Tiga alam. Agama ni, agama Kristian, agama Islam. Masuk apa itu, akhirnya agama Islam. Betul tuan-tuan kan? Ya, bukan dua alam yang ramai pelajar-pelajar kat universiti ramai sekarang ni. Alam lembut. Bukan? Kat universiti ni tuan-tuan tengok hari ini yang paling ramai jadi lembut orang Melayu. Tuan-tuan jarang jumpa Cahaya Nun Alif ni lembut. Lembut pun sekadar lembut kat tangan dia. Dia tak ada semua lembut. Yang ramainya hari ni kalau tuan-tuan tengok di IPTA hari ni, sampai ada gerakan nak tandas ketiga. Selama ini ada dua tandas je. Apa tu? Lelaki, perempuan. Dia nak tandas in between. Antara jantan tidak, betina tidak. Tuan-tuan nampak tu? Ya. Ni sudah ada dah. Dia sudah jadi lembut atas bawah, semua lembut. Tuan-tuan pergi tengok, dia lelaki sengaja besarkan dada dia. Ya, sana sebut tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, ni nak habiskan air ni berhenti. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya nak sebutkan di sini sebagai kesimpulannya daripada apa yang kita alami ini, yang saya lalui ini. Saya nak menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan, dan saya nak sebut di sini, kita sudah tidak banyak masa. Dan kalau tuan-tuan terus berpolitik sebegini, ya,
tuan-tuan terus melihat sesama kita ini sebagai musuh, tuan-tuan terus tak mau duduk semeja berbincang, tuan-tuan rela berkawan dengan musuh daripada kita sesama umat Islam yang bersaudara ini. Tanpa mau berkompromi, bertolak ansur, berbincang cara terbuka dan sebagainya. Saya nak sebutkan, saya bukan nak menakut-nakutkan tuan-tuan, tapi saya nak sebutkan bahawa kita terlibat secara langsung dalam NGO. Sebab itu pengerusi sebutkan tadi, dalam Persatuan Cina Muslim tuan-tuan, kita sudah berhadapan dengan puak-puak daripada Bar Council. Kita sudah berhadapan dengan persatuan agama-agama Buddha, Hindu, Kristian, Sikh dan sebagainya. Kita sudah berhadapan dengan mereka. Tuan-tuan tak nampak betapa agresifnya mereka. Sebab itu orang yang tak bercampur ini, orang yang tidak apa tu down to earth ini, orang yang tidak merakyatlah maknanya. Kalau tuan-tuan tidak bercampur dalam NGO dan sebagainya, tuan-tuan tidak nampak sangat perkara ini. Ya. Kalau tuan-tuan tengok dalam keadaan realiti sebenarnya, bagaimana mereka mendesak, betapa beraninya mereka, tuan-tuan baru nampak hakikat yang sebenarnya. Dan kita sekarang ni pegang NGO lagi besar, Perkim lagi tuan-tuan. Antara NGO yang paling besar hari ni adalah Perkim, sebab dia ada setiap negeri, cawangan dan sebagainya. Ya. Dan sampai ke peringkat hari ini, hak kita pun. Dulu orang mana berani nak kacau-kacau duit zakat kita, betul-betul kan? Orang tak berani. Ya. Dan hari ini, mereka sudah desak dan tuntut. Dan mereka boleh ungkitkan lagi, kenapa kita dikecualikan daripada income tax dengan membayar zakat. Sebab itu hari ini mereka nak tuntut juga duit zakat. Dan saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan ini, akhirnya, ya, kalau tuan-tuan tengok hari ini, bilangan rumah ibadat orang bukan Islam, mengikut statistiknya, yang kecil-kecil sampai yang besar-besar, ada lebih daripada 500,000. Bilangan surau dan masjid, tuan-tuan tahu ada berapa? Ada lebih kurang 50,000 saja. Maknanya 10 kali ganda. Dan tuan-tuan tahu, jalan raya terpaksa bengkok kerana ada menatang. Kasar bunyinya bukan? Tuan-tuan jangan masuk dalam YouTube tu, mati saya lepas ini. Tuan-tuan bukan? Bukan. Jalan terpaksa bengkok untuk memberi laluan kepada rumah ibadat mereka. Tuan-tuan nampak ni? Melambak-lambak kat sini. Ada jalan jadi pulau. Pulau tu dia. Cuba ada masjid dan surau. Betul tak tuan-tuan? Lama dah roboh dah. Senyap dah. Saya jarang ceramah berani macam ni tuan-tuan ni. Malam ni jadi berani sebab berada duduk kat hotel UTM tu. Ya. Yeah. Kenapa jadi macam ini? Kenapa jalan terpaksa bengkok kerana beli laluan ni? Sepatutnya kita boleh dari segi hak jalan, betul tak? Kesalahan nyawa manusia, betul tak tuan-tuan? Kerana kita lemah. Kita tidak bersatu. Dan peluang ini digunakan seluas-luasnya. Sebab itu tuan-tuan, di akhir ini kita tak tahu boleh berjumpa lagi ataupun tidak, betul tak? Tapi saya nak sebut, di akhir ini, di penghujung ceramah ini,
Lain bukan ceramah pencetus ummah dengan ceramah malam ini kan? Lain tuan-tuan. Malam ini kita garang sikit. Ya. Ya. Saya mengingat tuan-tuan dan puan, kita sudah tidak banyak masa. Kita sudah tidak banyak masa. Dan kalau kita terus berperangai, bertindak sebegini, tuan-tuan terimalah akibatnya yang pada saya sudah nampak sangat dah. Petunjuk-petunjuknya walaupun kita bukan Tok Bomoh. Ya. Ya, sebab itu kalau tuan-tuan terasa dengan apa yang saya sampaikan ni, saya minta maaf banyak-banyak. Ya, kerana saya terpaksa sebut dan sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan ya, kita boleh rapatkan saf kita dan kita boleh kukuhkan jamaah kita sebagaimana tuntutan agama kita itu sendiri. Ya, itu saja yang saya dapat sampaikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, kalau ada salah silap, saya minta maaf banyak-banyak. Nak berceramah lagi takut hilang suara dah. Jadi naik malih dah. Ya. Jadi kalau ada yang saya sampaikan itu tuan-tuan terasa, tuan-tuan rasa dia satu sindiran, nak macam mana kan? Tapi saya hanya menjalankan tanggungjawab kita. Mudah-mudahan sedikit sebanyak dia memberikan manfaat kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رب قد غفلنا وكلنا طمعون في عفو وفي كرم وفي جنة مع سيد البشر ندعو فيجيب أنوار طه لك.